Kita nak uh, ini kita nampak. So anda yang uh, anda kena tanya, pembangkang kena tanya, uh, kenapa influmen tu kenaikan ni sikit sangat sedangkan kau bagi kenaikan gaji. Sepatutnya ada tambah lebih, ya. Yeah? So now, uh, uh, saya nak tanya apa ni Anas uh, dulu kan. Uh. Yang Anas nak cakap pasal belanjawan ini. Yang ada beberapa perkara yang Anas dah simpan tadi nak bercakap. Ha. Uh. Uh. Okey, saya nak tunjukkan bagaimana kerajaan sekarang mensubsidi kapitalis yang kaya raya. Okey, dalam ikhtiar 5 ni, anggaran perbelanjaan okey dia nombor 61. Dia kata selain peruntukan pembangunan oleh kerajaan yang berjumlah 86 bilion iaitu turun daripada tahun lepas eh projek secara usaha sama awam swasta private funding initiative bernilai 9 bilion ringgit turut dilaksanakan. Okey, apa itu private funding initiative? Private hmm. funding initiative ni sebenarnya senang cerita dipendekkan kita pendekkan kepada bagaimana kerajaan mensubsidi syarikat Swasta yang selalunya syarikat-syarikat besar lah mm. Kalau dulu yang Anwar sebut syarikat-syarikat koloni Mensubsidi untung Apa? Macam mana Macam mana contoh private funding initiative ni bekerja? Contoh Kerajaan dia nak tunjuk konon-konon dia berbelanja sedikit tahun mm. itu mm. Dia kena buat sebuah hospital mm. eh? Dia kena buat sebuah hospital Nilai nak buat hospital tu katakan 1 bilion mm. ha, Beberapa hospital lah Nilai buat 1 bilion Tapi dia nak kata dia tak belanja 1 bilion tahun tu Dia nak tunjuk dia belanja sedikit So apa dia buat? dia pergi sign contract dengan uh, private company dia kata dekat private company ni okey aku jamin untung kau untuk for the next 10 years aku mm. kasih oh, hospital dekat kau this is the contract mm. so this company uh, company yang kroni ke company siapa dapat contract ni mm. dia akan pergi ke bank dia akan pinjam duit daripada bank dia akan tunjuk dekat bank okey Projek ini bernilai uh, 1 bilion mm. kan So aku akan buat projek ni uh, bernilai 1 bilion tapi aku nak buat penyaman daripada bank untuk buat beberapa hospital ni dan kerajaan akan sewa hospital ni daripada aku. Hmm. So katakan, bayangkan eh, kerajaan sewa hospital daripada syarikat ini 300 juta untuk tempoh 10 tahun. Hmm. So dia keluarkan modal 1 bilion, end of 10 years dia akan dapat 3 bilion berkali-kali ganda. Hmm. Eh, berkali-kali ganda daripada nilai projek asal. Hmm. So benda ini, jadinya apa kesannya? Jadinya... Tahun itu kerajaan tak tunjuk tak keluarlah dalam perbelanjaan kerajaan yang kerajaan membelanjakan 1 bilion untuk pembangunan hospital. Hmm. Hanya menunjukkan 300 juta kerajaan menyewa hospital. Hmm. Kan? So, sekarang ni kerajaan mem, apa buat projek ini, dia panggil projek secara usaha sama awam swasta bernilai 9 bilion. Hmm. Ini adalah satu kita panggil apa pensubsidi kepada pihak swasta. Hmm. Kroni. So, Anwar Ibrahim ni lah Jadinya satu lagi, satu lagi cara dia dia kata eh projek yang swasta ni ah ha, yang, yang ni yang yang satu ingat tak Dr Zul kata dia akan memperluaskan apa nama ni private wing okey yeah. mm. dan antara projek ni dia kata projek pembangunan menggunakan kaedah private public partnership atau private funding initiative ni akan dilaksanakan dengan mengambil kira elemen pengguna bayar pengguna bayar dia kata pengguna bayar dibuat tanda apa apa kita tanda kurungan pengguna bayar bagi meredakan bebanan fiskal kerajaan ni daripada Anwar eh. Anwar cakap Projek berkepentingan rakyat yang menggunakan pakej pendekatan PPP private public partnership hmm. termasuklah eh yang pengguna bayar tu hmm. hospital Sultanah Aminah 2 hmm. di Johor. Hmm. Nampak tak? Nampak Lepas tak? Tu lebuh raya. Ha, lebuh raya bertingkat juru. Ha, ini salah satu lagi projek mensubsidi kroni. Lebuh raya bertingkat 2 kerajaan tak buat dia Kan dulu dia duk tuduh uh -huh. kerajaan Barisan Nasional Ingat tak Anwar Ibrahim kata kerajaan Barisan Nasional Memberi subsidi keuntungan Jadi yeah, semua kata kepada konsesi-konsesi tol ini uh -huh. Sekarang uh -huh. Anwar buat Lebuh raya bertingkat Juru dan Sungai Dua Pulau Pinang Sama Lebuh raya wise dari Gopeng uh -huh. ke Kuala Kasar Perak Projek tanaman padi. Ya Allah, tanaman, tanaman padi pun. Tanaman padi lima kali setahun. Tanaman padi pun dia pergi bela kapitalis ke? Kenapa dia tak tolong apa nama? Lembaga apa nama, beras lah. Ataupun tak. Kenapa dia tak tolong petani-petani kecil? Yeah, ini kalau yeah. dah dia cakap ni private public partnership ni dia se big company ni. Ya. Yeah. Hmm. So ini menolong kapitalis besar tau. Ni bukan menolong petani. Petani-petani kecil petani ha. yang. Bayangkan petani. eh. Tapi yang saya geram tu kat lain, hmm. Hospital Sultanah Aminah 2 di Johor. Elemen pengguna bayar. Pengguna bayar bagi meredakan bebanan fiskal kerajaan. Maksudnya silap-silap dibuat Hospital Aminah 2 ni menggunakan private funding inisiatif tapi dia memperbesarkan dia punya private wing. Hmm. Eh, Yalah. Ini jahat punya kerajaan. Hmm. Okay itu pasal PFI uh, pasal apa ni ada lagi apa-apa Anas tak tambah tak ada 9 bilion Anas eh 9 bilion itu setahun tau ya, ya itu setahun siapa dapat nah. projek ni ha yang kita dengar <tuk> projek... ada kah payung kuning lagi yang kita dengar projek helikopter sewa berbelas tahun di tanah ditanda tandangan tanah -tandang kerajaan bernilai lebih beberapa belas bilion hmm. itu antara projek private public partnership haram hmm. jadah betul Okay so <tuk> olivia Berkenaan dengan belanjawan Apa yang Olivia unhappy? Okay Dekat sini Saya rasa mungkin saya baru jumpa kot Saya dah habis baca lepas tu Mata Mata berpina-pina kan Muka Kak Dayang pun dah nampak silau dah Kan okay. Dekat sini Kan uh, Nombor berapa eh Nombor 44 Dekat sini dia kata Kerajaan perlu aku Untuk mengambil pendekatan berani ber Menyasarkan subsidi Supaya tidak lagi dibelanja secara pukal hmm. So dekat sini dia kata penyasaran subsidi elektrik tahun 2023 telah menjana penjimatan uh, 4 bilion. ringgit dicerita hmm. kat sini eh ada lagi satu nanti yang you all tak perasan hmm. penyasaran ini hanya melibatkan pengguna elektrik uh, melebihi 600 kW semua itulah hmm. dan uh, dia kata pelarasan tarif air juga telah hmm. dilaksanakan tahun ini sesuai dengan kehendak hampir semua negeri termasuk negeri-negeri pembangkang ini yang saya dengar tadi Anwar Ibrahim ada cakap. Hmm. Lepas tu, yang ketiga, ha, harga ayam kita telah apungkan hmm. sepenuhnya. Ha. Sekarang kerajaan tidak lagi perlu membelanjakan 1.2 bilion ringgit setahun hmm. untuk subsidi ayam. Hmm. Ha. Jadi selama ni guys, bila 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 korang dengar Uh, Pentaksuk-pentaksuk Kerajaan Madani Dia kata Ayam tempat aku murah je Ayam tempat aku ini je Tak Sebenarnya Bacalah dekat dalam ni Ni dah ada bukti dah ni mm. Ha? Subsidi ayam Harga ayam Kita telah Apungkan sepenuhnya Dia dah apungkan sepenuhnya ya Dia tak bagi subsidi So kalau kau dengar orang-orang kat luar sana cakap, "Oh kerajaan ah ni murah ni kerajaan masih bagi uh, lagi subsidi. Kau pergi lempang muka dia." Hmm. <laughs> ha. Maksudnya dia membohong, dia menjilat hmm. Anwar Ibrahim. Walaupun dia tahu benda tu tak betul, yeah. kan? Ataupun dia sendiri tak tahu, kan? Terak kat daya. Ha. Apa lagi? Okey, Kak Dayang Apa Ayang. lagi? Kita sambung esok ha. lagi. Banyak <laughs> lagi nak hantar <laughs> Apa yang kau tak happy pasal apa ni belanjawan kali ini Yelah saya tengok saya di sini eh ya. kita dengar nasihat nabi hmm. kalau tak tahu nak cakap apa diam tapi yang saya tahu nak cakap hmm. apa pembentangan bajet ini apa ke benefit dia hmm keseluruhannya kepada negara kepada um, rakyat khususnya apakah keseluruhannya keuntungannya benefitnya hmm kepada kita orang rakyat ni Olivia Olivia baru cakap. Itu pasal ayam saja yang dia cakap. Ha ]akukan. itu yang paling penting sebenarnya kak. Betul. Ya, hidup harian kita ya? itu, Telur Itu satu lagi. Ya, telur. Kalau you tengok pasar Round 95. Hmm. Kalau you tengok kepada diesel, kalau you tengok apa yang Anas cakap tadi hospital, all the project, Wybvara cakap yang dikusur di ditubuhkan satu khas. Er uh, satu badan untuk menyatukan Maida whatever this dimension tadi yang disebutkan tadi. Jadi you tengok di sini apa keuntungan sebenarnya pembentangan bajet ini hmm. kepada kita, kepada rakyat dan juga kepada negara. Yeah. Kepada negara. Tapi yang saya nampak seolah-olahnya mangsa memang betul rakyat dan kami memang ditindas. Memang tidak jelas hmm. tak ada apa yang kita dapat pun. Betul Tak ada tak ada jelasnya. Jadi Itulah yang aku rasa frustration. Yes, I don't understand. But the effect is us. That's why I want to learn. Saya nak tahu. Saya nak tahu. Sebab saya tengok kat pembentangan bajak ini seperti seolah-olah, I don't know, macam kosong. Hmm. Betul Kak Dayang Kosong, tak kita baca, kita rasa macam, eh, apa benda ni? Apa tujuan kita tak dapat apa pun. Ah, ha, ha, Kemana arahnya? Saya baca Kak Dayang macam huh. saya dulu saya suka baca apa yang IMF buat dekat negara Afrika, hmm. dekat negara apa dekat negara-negara yeah, negara lain. Itulah. Saya baca banyak yang Anwar cakap tu memang exactly sama dengan IMF cakap. Pasal tu kita kita boleh agak daripada awal apa dia akan buat. First dia ikut IMF, second ni kita dah tahu dah what is set policy yang IMF akan suruh sendiri jadi. And then pada you ikut IMF ni yang kita cakap yang kita teguh memang betul, adakah bila you menjurus you template you buat segala IMF suruh you buat, adakah bila fail There you go. You have to borrow. You have to ask help from whoever yang nak you men menghidupkan IMF ini. Mangsa sebenarnya adalah kita, rakyat. Hmm. There's no future pada saya. Kerajaan Madani okay. ini tak ada nampak future untuk rakyat. Itu saya nak cakap. There's no future for us. It's zero, kosong. Saya dengar pembentangan, saya baca, saya kata, yes, I don't understand. Tapi sebodoh-bodohnya at least adalah benda yang kau faham. Ini semua tergantung tau. Hmm. tergantung ya. hanya yang kau penting saja yang kau nampakkan butuh-butuh benefit to you itu saja hmm kan so ada